Berlutus. So malam ni Trisha and Hanisa and Nurin and Jess akan pergi satu kedai Cina ni sebab kita orang nak celebrate macam makan besar lah untuk Chinese New Year. Chinese New Year esok. Tapi kita orang macam part of family dekat dan untuk Jess dekat sini, so kita orang akan meraikan dia makan sama-sama macam tu. So kalau korang nak tengok, jom tengok habis ke? Jom. So tu dia, Jess dengan Hanisa dah sampai. So kita orang jadi family Jess hari ni untuk makan besar. Hello. Hello. So Jess ajak makan kat sini, nama kedai ni Hong Kong. Oh, oh. Tada. So kita orang reserve pukul 7. So sekarang kita tengok reservation. Tengok ni, cantik gila. Dia tulis sendiri. Boleh tak print pun. Okay, jom. Tengok kita pilih apa yang kita nak makan. Korang nak makan vegetarian punya pun ada. Ni V plus vegetarian. So ini version vegetarian punya. So Tisha discover benda baru. Excited. Kalau korang tengok bawah ni, ni meja dia. Lepas tu korang tengok, ini adalah mesin jahit tau. Yang dulu kan, zaman dulu-dulu kan mesin jahit macam ni kan. Nampak ni. Oh, dia nama singa. Tapi gelap, korang tak nampak. Cik sulu sikit. Ha, cepat. Nak tunjuk ni, nampak tak? Ha, singa. Ni adalah ni. Gerakkan ni sah. Mesin jahit. Nampak tak? Menarik. Ha, macam mesin jahit zaman lama-lama. Menarik. Kalau korang pergi makan dekat restoran dekat Perancis ni, korang boleh minta, kalau korang nak air macam ni kan, air mineral, air mineral, okay, air lah basically. Air, kalau kat sini kita guna air tap ya. Ni memang air tap. Tapi jangan risau, selamat untuk diminum. So kalau apa yang korang nak cakap, korang akan cakap je voudrais carafe d'eau. Maksudnya satu jug air, tapi dia dah tak jadi jug lah. Sekarang kan dah modern, dia tak jadi jug. Tapi still korang cakap carafe d'eau. So ni, dapatlah. Ni free. Yang risau, boleh minta. Kami suka benda free. Teh susu, tapi Hong Kong punya. So diorang order yang sejuk. Tisha order air panas. So lain sikit. Ni air sejuk dia. Bukan ais di dalam air ya. Ais di luar air. Okay, sedap tak? Sedap, sedap. Kenapa muka tu lain dengan sebab apa? Rindu teh mak kat Malaysia. Okay, tapi serius lah rasa Malaysia? Sedap, cuma dia kurang pekat hati dia. So ni sedap lah. So Tisha nak rasa pula ni. Apa rasa dia? Sangat on brand lah warna hijau dia. Sedap tak? Dia rasa macam korang minum teh susu dekat hotel. Ha, macam itulah rasa dia. Dia teh dia kurang pekat kan, tapi sedap kan macam rasa kat Malaysia. Okey. Okay, tapi korang tak ada dapat rasa macam kat kedai mamak lah. Jangan expect teh tarik mamak lah. Ya, dia tarik mamak is just teh tarik sugar. Dia teh tarik kat hotel. Ha, macam tu rasa dia. Okey, teh tarik mamak apa rasa dia? It's 80% condensed milk, 10% tea, like 10% sugar. Taklah, tapi teh tarik mamak lagi sedap lah. Teh dia pekat gila. Dia no, teh dia pekat. You know, teh dia pekat. Lepas tu susu dia banyak. Saya Malaysia. Disebabkan kita orang malam ni, kita orang celebrate makan besar lah kiranya dengan Jess. So Jess akan terangkan kat kita macam mana makan besar dekat Malaysia sebenarnya. The day before Chinese New Year. So Chinese New Year this year is 1st February. Yeah. So the day before, all the family members akan jumpa sama-sama. Lepas tu kita akan makan besar-besaran. Tak ada apa-apa pun.
yelah, makan. Lepas tu normally we will stay up main game, main mahjong, main mahjong. Mahjong tu at midnight lah kalau you're still there. Macam just selalu balik rumah my mum first. Then pagi tu we'll go to my grandmother's house. Pagi cahaya sini tu kena makan vegetarian. So, oh, why? Kenapa vegetarian? Kalau saya tahu, saya kebayi tahu. Tapi saya tak tahu. Okay. Nanti kita letak link Wikipedia. Okay, tapi pagi Chinese New Year kita akan makan vegetarian. Okay. I rasa culture dia sepatutnya seharian tu vegetarian. Tapi okay, I buat pagi je lah. Okay, faham. After kita veggie, makan veggie pagi, we will go to church. Okay. After church dia ada macam service untuk Chinese New Year. Okay. After that, kita datang balik makan lunch. Lepas tu kita to visit rumah cousin-cousin I. And then every time pergi rumah orang, makan lagi lah. Oh, so bila nak distribute buah limau ni? So bila you nak minta angpau, okay, so you kena macam kneel in front of your elders. Lepas tu you bagi orange, you wish dia macam happy Chinese New Year, wish you a prosperous year, okay, good health and all. Lepas tu you bagi orange dua kat dia, dia bagi angpau you. Oh, mesti dua? Wajib dua? Kalau satu pun boleh je. Yelah, tapi macam selalunya orang dulu. Oh, okay. Yang besar bukan yang kecil ni. Oh, okay. Sebab asal kalau aku suka makan yang ni, yang kecil, sebab dia nipis kulit dia sangat kopik. Dan dia also cute. Ya, macam tu kan cute. Tengok ni, kita orang beli dekat Monoprix tadi. Comel je. So, kalau makan besar, dia ada dish yang wajib tak? Or tak kisah apa pun? There are few yang ada macam simbolik dia lah. Macam ada benda dengan pineapple, dengan fish. Ada abalone. I tak tahu abalone Malay. Sebab dia ada macam significant dia lah. Perkataan dia, okay, sama lah macam Chinese tak suka empat sebab bunyi dia sama dengan mati. Mati, okay. Perkataan yang rapat dengan pineapple. That's why you pernah tak tengok decoration pineapple? Ya, pineapple. Sebab yeah, perkataan dia rasa rapat dengan perkataan prosperity. Oh, okay. Abalone semua tu adalah dia punya maksud dia. Okay, kenapa kita bagi limau? Kenapa tak bagi pineapple? Kalau dia merujuk pada prosperity. The orange also got something to do with it. Look, it's Chinese, but like, you know, it's like separuh campur, a bit confused. Oh, okay, sorry. Nanti kita search, ya? Kenapa? Yisang. Okay, tapi you cakap tadi kat Malaysia je. Kenapa? Malaysia dengan Singapore je. I tak tahu kenapa, but dalam yisang tu, kan ada warna-warni kan? Benda tu ada, again, represent macam prosperity, good health, blah blah. Adalah. Oh, that's why lah tak ada benda tu dalam package menu kita hari ni. Oh, okay. Okay. So, I miss that a lot, but krepek dia sedap. Banyak-banyak benda dia singgung krepek. Ni serius lawak. Kebetulan hari ni kita orang pakai semua hijau. Ya, yeah. Nuri pakai hijau. Misha pakai hijau ni, juga. Ni kebetulan. Serius, tak berjanji pun. Tapi kebetulan dan tiba-tiba just cakap macam ni tau kat kelas. Just cakap apa, just hijau. Semalam lah that kita, I just pakai hijau sebab I check macam kita punya fortune untuk orang yang lahir dalam bulan, bukan bulan. Tahun snake. Normally every year for Chinese New Year, each animal dia ada warna yang kira good lah untuk tahun tu, tahun baru. And tahun kita untuk snake pakai warna hijau. Tapi kan, kalau saya tengok gambar dekat kalender pun, ular dia warna hijau. Yelah, tapi dia, every year dia akan tukar. Tak adalah, maksudnya aku saja nak melawak lah. Just dish pertama. Ni nama dia krabat pimong. Krabat pimong tu basically kalau kita cakap Melayu sambal udang. Udang tiga rasa. Tapi serius, bau dia macam pedas gila. Oh, sedapnya. Macam restoran kat Malaysia. Balik sekarang juga. Sabar. Okay, so kita tengok pau. Wah, ni adalah pau vegetarian. Ni champignon. Champignon tu maksudnya cendawan. And ada tofu. This is tofu. Korang dengar tu? Dah kau. Korang dengar tak? Mesti panas lagi. Biasalah. Apa-apa pun nasi yang wajib utama. Untuk orang yang first time makan, mari kita bagi review. Okay. Oh. Okay tak? Sedap. Oh, sayang. Sedap. Kalau orang pernah makan apa ni, steam punya. Itulah. Ni ada, kita pakai apa? Capsicum. Capsicum. Ini tofu dia. Ini champignon dia. Ada benggala. Benggala. Ada benggala. Okay, so ni.
Lada Benggala nama dia, capsicum. Tengok style diorang macam cendawan je sedap. Dia ada rasa, bukannya plain kosong macam tu. Sedap. And sedap makan dengan sos dia. Sos dia, dia pedas. Manis rasa dia. Manis-manis juga. Siracha je. Tapi dia tak rasa macam sos tomato. Sebab kat sini kalau korang pergi mana-mana, semua sos tomato. Ni sos cili. Serius sedap. Roti dia lembut kan? Lembut. Tapi dia lain lah. Macam pau kita kan bulat. Memang pau. All the food items in Malaysia kita panggil in Cantonese. This is laciu cai. Sebutan lain sikit. Ongkoh info. Laciu cai. Cili potong. Okay. And this is siau. Soya sauce. Siau? Siau. Siau? Betul? Soya sauce. Okay. Je voudrais siau. So I don't know what it's called in French. Oh, okay. Letak macam tu? Okay. Makanlah. Menu ketiga kita orang. So, ni nama dia apa, Jess? Fuyong Tan. Fuyong Tan. So, atas ni dia basically macam telur dadar, sayur-sayur. Then, kami terkejut. Bawah ni nasi. Nasi bawah tu. So, ada nasi lebih untuk tambah. Siapa lapar boleh makan. Sedap tak? Rasa tofu dia sedap? Pikong tak? Tak, tapi sedap. Sedap lah, okay. Oh, dia cakap bahasa Cantonese, ni cakap bahasa Perancis. Gelas ni maksudnya ice cream. Mochi. Yes, you can makan mochi. Makan apa? Pearl de coco. Mana? Pearl de coco. Yang ada sagu. Oh. Okay. Sagu gula Melaka ke? Tak, tak. Mister. Mystery. Chocolat fraise vanille. Je voudrais vanille et fraise. Takut, atas. Makcik sepening kita orang banyak-banyak sangat. Kong hei. Kong hei pat choy. Kong hei pat choy. Nanti boleh cakap dengan dia. Takut. Sinian kuala. Sinian kuala. Kong hei pat choy. Merci beaucoup. Bonbon. Aha, bonbon. Almost the same on my list. Ah, we love it. I said, Pak Tau Tong. Oui. Merci beaucoup. C'est quoi? Disneyland. Hong Kong. Ah. Merci beaucoup, madame. Trop mignon. Ah, kita orang dapat ni hadiah. Kado. Dulu kita selalu makan kecil-kecil. Kan? Tengok tu. Jangan lupakan zaman kanak-kanak korang. Plastik ya? Dulu aku selalu fikir, kenapa kita makan plastik? Rupanya dia gula. Vanille. Mwah. Merci beaucoup. First chocolate. Jelly. Mwah. Jelly. So, Tisha dah dapat ice cream. Vanilla and strawberry. So Nurin dia order chocolate and strawberry. Sedap. Yeah. Merci. Merci beaucoup. Wah. Comel. Leci. Macam anti I buat. Tisha yang macam pelik lah. Kenapa? Kan selalu kan ice cream strawberry kan warna dia kan macam pudar macam tu kan. So yang ni kan macam warna dia macam pekat. Macam wow kan. Tapi serius rasa dia. Serius macam strawberry yang strawberry tu tak. Yang masam strawberry. Masa korang naik Cameron korang beli ice cream strawberry. Ha, macam tu rasa dia. Serius sedap. Tisha rasa dia buat sendiri. So kalau beli ice cream strawberry dekat supermarket, dia takkan rasa macam ni. Dia akan rasa banyak susu daripada rasa strawberry ni. Serius sedap. Sebab dia punya coklat pun macam coklat yang coklat. Ah, macam coklat. Ada pieces of chocolate. Saya punya lychee jelly. Macam lychee. Dengan jelly. Pedahlah aku. So kita orang nak turun bawah nak tengok apa yang ada. Tengok ni decoration dia. So just kata bawah ni cantik. So kita tengok. Tengok Ni apa, Jess?
You boleh baca ke? Ini tak, tak boleh lah. Okay. Li Xiaolong. Means? Bruce Lee's Chinese name. Oh, okay. Small Dragon. Oh, just kata ni adalah decoration untuk orang kahwin. So basically dia orang akan letak dekat luar lah untuk kahwin, macam kat entrance dia. Bukan tandas lah. Ya, ya. I mean entrance dia akan letak macam ni lah. Oh. Kalau kat atas angpau untuk orang kahwin pun dia letak yang ni. Chairs-nya tak ada macam ni. Ah, okay. So yeah, decoration di dalam toilet dia. Selalunya untuk kahwin lah. Boleh je. It means happiness. Ni? Oh, happiness. Sama je. Tu atas tu. At least yang Coca-Cola. Tapi baca macam Arab. Daripada? Kanan ke kiri. Macam tu. Kanan ke kiri. Kanan ke kiri. Oh, okay. Just rasa happy malam ni. Sebab dia kata tak rasa macam dekat France. Torang dah habis makan and celebrate Chinese New Year untuk Jess. Okay, so puas hati ke tak korang? Sungguh. Jess sangat happy sebab dia dapat makan makanan Chinese. Yeah, orang pun so baik dia orang. Ya, dia orang sangat baik. Yeah. Kita orang first time. Kita first time ke? First time rasa makan. Kita first time. Okay, so itu je daripada kita orang. So, jangan lupa like, subscribe, comment and share with everyone. Kita jumpa lagi dalam next video. Bye! Bye.